Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita manjatkan syukur kepada Allah SWT pada tengah hari yang penuh rahmat dan bahagia ini, dapat sama-sama kita berada di Masjid Jemaah Soleh untuk kita sama-sama melaksanakan solat zuhur berjemaah, dan sekaligus kita dapat sama-sama berada di masjid untuk sama-sama kita duduk dalam majlis ilmu. InsyaAllah kita diingatkan untuk sentiasa beriktikaf di rumah Allah. Kenapa? Kerana inilah yang kita sebut sebagai kita ini dijemput, diundang oleh Allah SWT. Maka gunakanlah kesempatan ini untuk kita menjadi hamba-hambanya yang sentiasa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita memperkatakan segala amal-amal yang kita lakukan, salah satu syaratnya adalah ikhlas kepada Allah SWT. Itulah yang disebut sebagai ikhlas, termasuk sifat ataupun akhlak mahmudah yang dipuji, dan juga ia amat penting sekali. Maka sebab itu kalau kita lihat arti ikhlas ialah murni dan bersih, tidak ada campuran. Ibarat seperti emas, bila mana emas yang tulen, maka ia mesti bersih dari segala macam campuran yang lain. Itu baru dia katakan pure gold ataupun emas yang tulen, seperti perak dan lain-lain sebagainya. Jadi maksud bersih ataupun suci di sini ialah bersihnya sesuatu pekerjaan dari campuran motif-motif yang selain Allah Subhanahu wa taala. Itu dikatakan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita lihat seperti kita menjauhi perkara yang disebut sebagai dipuji oleh orang lain. Dipuji oleh orang, ingin mendapat nama dan pangkat dan sebagainya. Jadi kalau ada unsur-unsur macam ini, keikhlasan itu akan tercemar. Jadi apa saja yang kita buat, hendaklah atas dasar kerana mengharapkan dan juga memerlukan ikhlasan kita kepada Allah, seperti mana Allah sendiri telah menegaskan apa? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina al-huddin. Tidak aku perintahkan kepada kamu beribadah kepadaku, melainkan hendaklah kamu ikhlas dalam melakukan ibadah tersebut. Jadi kalau kita lihat sesuatu pekerjaan dapat dikatakan ikhlas kalau pekerjaan itu dilakukan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kalau kita fikir di sini, hanya kita harapkan redha atau keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan juga pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kalau kita lihat, lawan ikhlas ialah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ataupun isyaratnya artinya apa? Bersyarikat atau bercampur dengan yang lain. Itu disebut sebagai ada unsur-unsur yang tidak diingini. Jadi kalau kita cakap tentang ikhlas dan isyarat itu tidak dapat dipertemukan, atau syirik tadi tidak dapat dipertemukan, seperti halnya tidak dapat dipertemukan antara gerak dengan diam. Jadi kalau kita duduk diam, tentu saja ada bergerak. Jadi dia tidak boleh dicampur adukkan. Tapi kedua-duanya sama-sama bertempat di hati. Kerana itu kalau kita lihat, apabila ikhlas telah bersarang di hati, insya-Allah isyraq ataupun syirik tidak ada tempat lagi di situ, kecuali kalau ikhlas telah terbongkar ataupun terkeluar daripada lubuk hati kita. Jadi untuk mendidik dan juga menanamkan nilai-nilai ikhlas ini, kita bermula daripada diri kita sendiri. Kenapa? Pekerjaan yang apabila didasarkan kepada keikhlasan atau tidak membawa perbezaan apa-apa sekalipun pada awal. Kerana apa? Tetapi dari segi nilainya kalau kita lihat, jelas jauh berbeza. Dan kalau kita lihat dari hal yang saya sebutkan tadi,
diketahuilah seseorang tadi atau si pelaku pekerjaan itu sama ada ia buat kerana ikhlas ataupun israk atau syirik, itu tempatnya di hati. Hanya Allah SWT yang tahu. Jadi ada orang, contohnya lah kita ambil satu pendekatan tentang ada orang membantu fakir miskin semata-mata kerana Allah Subhanahu Taala, dan ada pula yang bantu mereka semata-mata kerana ingin dipuji. Dipuji siapa? Dipuji orang, dan dikatakan sebagai dermawan. Kalau kita lihat pada lahirnya, kedua-duanya amal orang ini sama saja, tidak ada bezanya. Akan tetapi nilai amal yang pertama itu lebih tinggi daripada amal yang kedua tadi. Semua itu akan menjadi jelas apabila masing-masing menuntut pahalanya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita lihat orang yang beramal dengan ikhlas, sangatlah beruntung. Kerana apa? Kerana kerja yang dibuat tadi semata-mata untuk mendapat keridaan Allah. Tapi kalau seorang tadi melakukan suatu pekerjaan tadi tidak ikhlas, sangatlah celaka dan juga rugi. Ini pendekatan tentang ikhlas tadi. Sebab amalnya menjadi percuma, tidak akan diterima oleh Allah SWT. Maka sebab itulah yang perlu dipegang kita adalah keikhlasan kita dalam membuat suatu pekerjaan tadi. Bukan kerana manusia, walaupun tidak ada manusia, tidak ada orang, tetap kita lakukan semata-mata untuk mendapat keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada mengatakan, la yaqbalullah minal amal illa ma kana lahu khalisan wa batughiya bihi wajhuh. Sadaqah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya apa? Allah tidak akan menerima amal seorang melainkan yang dibuat dengan ikhlas kerana dia, ini Allah SWT ini masukkan situ mencari keredaannya. Jadi kita buat sesuatu tadi adalah kerana keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis riwayat daripada Ibnu Majah. Ia jelaslah kepada kita dalam sebuah hadis yang panjang juga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan tentang tiga orang yang akan ditanya tentang tiga perkara di hari kiamat, iaitu ceritanya kita boleh ambil tentang apa? Pertama ialah mengenai orang yang diberikan Allah ilmu, pengetahuan. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala bertanya kepadanya, apakah yang kau sudah buat dari hal ilmu pengetahuan yang kau ketahui itu? Maka orang itu menjawab, ya Tuhanku, dengan adanya ilmu itu padaku, aku telah berjaga di tengah malam, ini bersembahyanglah, dan aku telah berjaga di tepi siang mengajarkan kepada siapa yang menerimanya. Ini tentang orang alim. Tuhan berkata, engkau dusta. Engkau dusta. Dan para malaikat juga turut berkata, engkau dusta. Kerana kita ni sebenarnya tiap masa ni ada malaikat yang mencatat, malaikat yang menjaga kita, bersilih ganti pagi dan petang. Jadi situ akan dicatat segala amal kebajikan seorang tadi, sama ada yang baik yang buruk, ikhlas atau tidak, semua diketahui oleh malaikat. Maka di sinilah kalau kita lihat, malaikat juga menyaksikan. Allah sebenarnya Allah tahu apa yang kita kerjakan, tetapi malaikat tadi menjadi saksi ataupun bukti tentang apa yang seorang tadi lakukan. Jadi malaikat juga mengatakan engkau dusta. Dalam maksudmu ialah supaya engkau disebut orang sebagai orang alim, contohnya engkau punya banyak ilmu. Memang demikianlah niat orang itu dalam hatinya. Cerita orang yang kedua pula ialah orang yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala harta kekayaan. Lalu di hari kiamat dia ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, engkau telah kami berikan harta kekayaan, apa yang sudah engkau perbuat dengan harta kekayaan itu? Orang itu menjawab, wahai Tuhanku, harta kekayaan itu telah aku sedekahkan pada tengah malam dan pada siangnya. Tuhan berkata itu dusta. Allah mengatakan itu dusta. Dan para malaikat juga mengatakan
turut mengatakan itu dusta. Sebenarnya engkau berikan harta itu apa? Supaya disebut orang sebagai seorang dermawan. Tengok. Memang demikianlah niat orang itu di dalam hatinya. Jadi Allah semua mengetahui. Cerita orang yang ketiga pula, ialah orang yang terbunuh di jalan Allah SWT, yakni di jalan fi sabilillah. Dia lalu dibawa kepada Allah di hari kiamat dan ditanya, apa yang sudah engkau kerjakan? Orang tersebut menjawab, ya Tuhanku, engkau telah menyuruhku untuk berjihad di jalanmu ya Allah, maka aku pergi dan berperang sehingga aku mati terbunuh, mati syahidlah. Tuhan berkata, engkau dusta. Dan para malaikat juga mengatakan, engkau dusta. Engkau berperang dengan maksud supaya mengatakan si anu itu berperang dengan gagah berani, dan memang demikianlah niat orang itu dalam hatinya. Ini dia. Jadi kalau kita lihat dalam cerita ini, setelah menceritakan semua itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, hai Abu Hurairah, mereka itulah makhluk yang mula-mula sekali akan menderita api neraka jahanam di hari kiamat. Ini pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu kalau kita lihat dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang panjang ini, jelaslah bahawa betapa celaka dan rugi orang yang beramal tetapi tidak dikerjakan dengan ikhlas. Itu orang yang beramal, apalagi orang yang tidak mengerjakan amalan. Dia tahu perkara ini adalah wajib, telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi dia tidak mengerjakannya. Orang ini juga lebih celaka. Dia sudah tidak ada ilmu, tetapi dia tidak mencarinya, lalu dia tidak mengamalkan apa yang telah Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada dia. Orang ini lebih celaka. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan dalam sebuah hadisnya, kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban fala khamisa fatahlika. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, jadilah kamu orang yang alim, orang yang berilmu. Jadi kita ni carilah ilmu. Pelajarilah kalau kita tidak tahu, kerana setiap amalan yang kita kerjakan perlukan adanya ilmu. Tak kira sama ada dia ada kaitannya dalam urusan ibadah, urusan akhirat maupun urusan dunia. Kalau orang pun nak pasang apa, wiring pun nak tahu apa, ilmu juga, betul? Tidak silam kalau salah pasang, lampu tak hidup, tapi apa yang jadi? Akan short dan sebagainya. Jadi perlukan ilmu. Jadi orang yang beribadah juga perlukan ilmu. Maka carilah guru yang dapat membimbingnya. Guru pun nak kena tengok juga. Guru yang dimaksudkan tadi, pembimbing yang murabbi tadi, yang dapat mendidik, agar dia bukan saja berilmu tetapi dia mentaati perintah Allah SWT. Ada sifat semacam apa? Tawadu. Ilmu yang dia pelajari tadi, dia tidak ada perasaan megah dan sebagainya. Kenapa? Kerana patah ada mengatakan, makin dia berisi makin tunduk. Umpamanya seperti apa? Padi. Kalau padi makin berisi makin tunduk. Tapi lalang dia tak berisi pun. Tapi bila dia kena angin, wah, dia merayau ke sana kemari dan sebagainya. Jadi orang sebenarnya bila dia ada ilmu, dia makin tawadu. Dia makin rendahkan diri dan dia tidak menceritakan hal amal yang dikerjakan, malahan dia tahu bahawa Allah sahaja yang mengetahui. Kerana bila seorang tadi menggembar-gemborkan amal yang dikerjakan tadi, maka umpamanya dia mengharapkan orang mengetahui amalnya. Sebab itu walaupun kita seorang, kita mesti yakin bahawa Allah bersama kita. Kalau kita berdua, ingatlah Allah bersama kita juga. Apatah lagi bila lelaki dan perempuan berdua-duaan, itu bukan Allah. Memang Allah melihat apa yang kita buat, tapi ingat syaitan bersama ataupun menjadi orang ketiga supaya seorang tadi melakukan perbuatan yang dilarang oleh Allah. Itu lain bab pula. Jadilah orang yang berilmu tadi, orang yang punya ilmu tadi, makin berisi makin tunduk, makin berisi dia
dia amalkan apa yang dipelajari, tapi dalam masa yang sama juga memberi manfaat kepada orang lain, kepada anak dan isteri. Kalau dia mampu untuk mendidiknya, kalau tak mampu dia kena mendapatkan orang yang membimbing dan juga mendidiknya. Ini sebagai orang yang alim tadi. Dan seterusnya Rasulullah mengatakan ta'alliman. Jadi kalau kita tak mampu untuk berilmu, mencari ilmu, kita satu tahap kita belajar. Tadi mengajar, berilmu tadi. Yang kedua belajar. Macam sekarang lah kita duduk dalam majlis ilmu juga, sama ada di masjid, madrasah. Sebab itu Imam Ghazali mengatakan kalau dalam seminggu seorang itu tidak menuntut ilmu, maka diumpamakan seperti jasad yang berjalan tidak punya roh. Bayangkan kalau jasad tadi tidak ada roh, itu bermakna apa? Matilah. Jadi kita sebagai orang beriman, Allah telah menegaskan, "Qul hal yastawil ladzina a'lamun wal ladzina la ya'lamun." Katakanlah wahai Muhammad, adakah sama mereka yang mengetahui, yang berilmu dengan mereka yang tidak mengetahui? Jadi kita perlu belajar. Kalau tak tahu tanya, kerana dalam hal-hal yang berkaitan dengan tentang agama ni, kita nak tanya mereka yang mengetahui dalam tentang agama. Jangan pula hal agama kita tanya kepada ahli teknisyen, kita tanya kepada engineer. Engineer dia tahu bahagian ini. Kalau dia tahu pun, melalui ilmu yang dia pelajari tadi, tapi kita dalam hal-hal yang berkaitan tentang yang lebih kompleks lagi, dia kena bertanya kepada dengan ahli. Mustami'un. Kurang-kurangnya kita duduk dalam majlis ilmu, kita mendengar. Kalau ada syarahan kita turun, insya-Allah pada hari Sabtu ini jangan lupa syarahan agama. Nanti sambil saya cakap, saya promosikan jugalah. Bawalah anak isteri. Jangan kita pergi serang-serang, kita bawa anak isteri kita. Kalau ada kalau ini ada tunang, bawa juga, tapi kena jauh-jauh lah. Bawa orang ketiga. Biasa kalau tunang belum ada ikatan yang sah lagi, terpaksa kena bawa adik ipar ke, bakal adik ipar ke, dan orang ketiga lah, untuk memastikan. Ini kalau kita lihat tentang kepentingan orang yang mencari ilmu tadi. Mustami'an ni orang yang mendengar. Dan Rasulullah mengatakan kalau pun tak dapat hadir, mungkin kerja overtime, part time dan juga time-time yang ada tu, jadilah orang keempat, yakni muhibbun, cinta kepada majlis ilmu tadi, cinta kepada orang yang melakukan kebaikan-kebaikan dalam hal yang berkaitan tentang ilmu tadi. Mungkin kita dapat menyumbangkan, kalau ada kelebihan, kita juga menyokong projek-projek yang dianjurkan oleh badan-badan yang ada kaitannya tentang majlis ilmu. Sekarang kalau kita lihat, kalau di Singapura lah, dalam konteks di Singapura ni, kita ada satu program yang dinamakan Home Based Islamic Learning, ataupun disebut sebagai program pembelajaran Islam di rumah. Kita boleh dapatkan asatidzah ataupun guru-guru yang bertauliah lah, guru yang ada pengiktirafan, datang ke rumah. Jadi salah satunya itulah, kita kena siapkan juga dia punya bayaran dan sebagainya. Ini juga salah satu kewajipan kita. Kalau kita tidak mampu untuk mendidik anak dan isteri kita, itu menjadi kewajipan. Itulah, kalau nak cari ustazah, boleh, supaya mereka ini terbimbing. Jangan mereka ni diabaikan ataupun tidak diberikan pendidikan agama hingga mereka tidak mengenal akidah, tidak mengenal halal haram, tidak mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak mengenal tentang hal-hal yang berkaitan tentang amal soleh. Ini yang kita sedih. Kerana kita sebagai suami ataupun sebagai datuk, sebagai abang, sebagai ketua rumah tadi akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu taala apabila kita tidak membekalkan ilmu agama kepada anak dan isteri kita. Kerana ini adalah satu kewajipan yang telah dipadukan ke atas mereka yang beriman.
Seperti Allah Rasulullah SAW ini telah bersabda, talabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Mencari ilmu itu adalah satu kewajipan fardu ain bagi setiap muslimin dan lelaki dan juga perempuan. Ini salah satu kepentingan dalam kita mencari ilmu tadi. Cinta, kita mengadakan kelas rumah, itu pun salah satu pendekatan kita menyokong kelas-kelas yang diadakan. Dan kita kena hati-hati juga bila kita memilih guru ataupun asatizah yang ada. Kerana dari sudut pahamannya, metodologinya, ini juga akan berikan impak kepada ilmu yang disampaikan tadi. Oleh sebab itulah Rasulullah mengatakan, fala khamisah, janganlah kamu menjadi orang yang kelima mengajar tak mampu, betul? Dah tak belajar, tidak ikuti kelas-kelas agama secara formal atau informal, dia juga tidak mendengar syarahan yang dianjurkan. Tak sama kita membaca dengan kita berhadapan dengan guru yang mengajar. Kenapa? Di situlah ada semacam sesi soal jawab jika kita tidak mengetahui. Fas'alu ahla dzikr in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah kamu kepada ahlinya jika kamu tidak mengetahui. Jadi bila seorang tadi menganjurkan kelas, contohnya lah di rumah, di tempat-tempat yang ada kelas tadi, kerana dia mengusahakan kelas tadi, maka pahalanya akan dia perolehi. Kenapa? Kerana setiap kali mereka datang belajar, setiap kalilah Allah akan berikan pahala kerana usahanya tadi. Jadi usaha ini perlu disertakan dengan kesungguhan. Dengan kelas-kelas. Kadang-kadang guru ini dah bersedia, anaknya murid pula yang sibuk. Kadang-kadang anak murid ada tapi gurunya pula tak ada. Inilah cabaran-cabaran. Di mana kalau kita lihat syaitan, iblis sentiasa cuba menggagalkan perancangan yang baik ini bila mana kita nak melakukan. Ini cabaran yang dihadapi. Bila semua dah ada, guru dah ada, apa lagi, murid dah ada, ongkos pula kurang. Pasal apa? Tabung tak jalan. Jadi jangan dijadikan program ini sebagai hambatan untuk kita meneruskan amalan-amalan kebaikan. Kenapa? Kerana dalam kehidupan ini banyak cabaran-cabaran yang perlu kita hadapi. Rasulullah mengatakan, janganlah jadi orang yang kelima tadi, tak mampu mengajar, dia tidak belajar, tidak mendengar, tidak menjadi orang yang mendengar dalam apa-apa kebaikan tadi dan tidak menyokong kebaikan tadi, akhirnya orang ini binasa. Orang ini binasa. Jadi suatu perkara yang baik jangan kita tangguh-tangguh, kerana masa yang ada pada kita begitu terhad sekali. Sebab itulah kita manfaatkan masa yang ada. Kadang-kadang kalau kita ngobrol, kita ni berbual tak rasa sampai berjam-jam. Tapi bila kita nak melakukan kebaikan ni, rasa macam penat. Contohnya lah, kalau kita tengok ni lagi nak World Cup. Kalau kita menghadap TV 2 jam pun tak rasa penat. Kita tengok program-program di televisi tak penat. Tapi bila kita nak mengerjakan amal ibadah, kita nak duduk dalam majlis ilmu, kita nak duduk dalam majlis yang ada kaitannya mengasihi Allah, kita rasa macam penat dan sebagainya. Sebab itu saya selalu buat majlis menjadi mausoleh ni. Contohnya satu ini lepas maghrib, antara maghrib dan isyak. Kalau ada pun sambung sikit lepas isyak, sesi soal jawab lah. Dia habis dalam 9 dah habis lah. Lepas itu suruh sampai dia. Inilah salah satu daripada bagaimana kita nak mengajak manusia. Jadi isteri dan anak kita, jangan kita tinggalkan dia, bawa bersama. Lagi sekarang semua ada kemudahan, kereta pun ada, tak ada kereta, driver pun ada, bas. Jangan kita beri alasan.
Nanti di akhirat kata Rasulullah SAW, ya Allah, jangan kau masukkan aku ke dalam neraka ya Allah. Ini sang ibu dan bapa aku, mereka tidak mengajak aku untuk mengerjakan amal soleh. Ini kata Rasulullah SAW. Tiba-tiba anak tadi yang sepatutnya membela kita di dunia, akhirnya di akhirat dia akan menjadi musuh kita. Kenapa? Kerana sebagai ibu atau bapa dari bapa tidak mengajak atau menganjurkan kebaikan. Ya, itu yang kita takut. Kita nak anak-anak kita menjadi anak yang soleh, bukan soleh. Soleh yang dapat memberi manfaat kepada keluarga, manfaat kepada masyarakat. Itulah yang lebih penting. Sebab itu Allah jelaskan dalam Al-Quran Al-Karim. Apa? Allah menegaskan dalam Al-Quran Al-Karim, pada hari di mana tiada guna harta dan juga anak pinak atau cicit-cicit. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Kecuali mereka kembali kepada Allah Taala dalam keadaan sejahtera. Nafsi-nafsi. Haji Masud umurnya sekarang 51. Anaknya umur 32. Tapi bila di akhirat umur kita semua sama. Apa? Kita muda juga 17 tahun. Semua 17 tahun. Pernah satu ketika Rasulullah SAW berapa kata orang tu bergurau. Tapi gurau Rasulullah tu ada kebenarannya. Rasulullah mengatakan apa? Kelak nanti di syurga tiada orang-orang tua. Lalu orang tua ini bila mendengar kata-kata Rasulullah SAW menangis. Gurau juga tu. Tapi gurau yang apa? Yang benar. Jadi bila menangis bukan itu maksudnya bu sebenarnya ibu ataupun nenek istilahnya, walaupun keadaannya umurnya sekarang tadi 51 kan, dah tukar jadi kebalikan jadi berapa? 15 contohnya. Jadi daripada 51 menjadi 15, tapi dalam sebuah hadis mengatakan 17 tahun. Jadi umur kita semua sebaya. Kerana itulah kalau kita lihat umur 17 tu adalah umur yang sangat apa? Ganteng kata orang ya. Kalau dah umur dah 71 bukan ganteng, jadi apa? Jadi kentang. Jadi maksudnya inilah kelebihan keutamaan mereka yang apa diberikan oleh Allah Taala. Bukan saja dia beriman kepada Allah, Allah sebut innal ladzina amanu wa amilus solihat, mereka beriman dan juga mengerjakan amal soleh. Mereka akan disediakan surga yang luasnya luas, dunia dan suci. Masya-Allah. Tidak ada tolak bandingnya lah kalau kita nak mengapa memberikan kehidupan dunia yang sebentar ini. Jadi marilah sama-sama gunakan kesempatan kita ini, doakan semoga kita dapat menjadi insan yang selalu